السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة لا يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز من اتقى Ya ayyuhal الذين آمنوا taqullaha الله حق wa la tamutunna illa muslimun, wa antum muslimun بحبل الله bihablillahi ولا wa latafarrakun Wahai hamba-hamba Allah Bertakwalah kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebaik-baiknya Tingkatkanlah amalan kita Sentiasalah menghadiri majlis ilmu Memenuhi rumah-rumah Allah dengan salatul jumaati wal jamaah Dan juga jagalah akhlak kita dan anak-anak kita Semoga kita hidup di atas dunia ini tenang Dalam kubur aman Di akhirat mendapat naungan Arsyur rahman Para jemaah sekalian, Alhamdulillah pada hari ini Jumaat 27 Muharram 1446 Bersamaan dengan 2 Ogos 2024 tajuk yang diberikan mencari ketenangan di alam barzakh dan kubur adalah pintu masuk ke akhirat. Para jemaah sekalian kita kena ingat setiap perjalanan ada penghujungnya. Perjalanan di atas dunia dia berakhir di kubur. Kemudian sambung balik dalam kubur di alam barzakh kita akan terus pergi ila yaum yub'atsun sehingga dibangkitkan oleh Allah Azza wa Jalla. Oleh itu sentiasalah kita meningkatkan prestasi amal kita sebagai persiapan menghadapi kematian khususnya mencari ketenangan ketika berada di alam barzakh ataupun disebut dengan nama alam kubur. Allah Taala gambarkan bagaimana orang yang sudah masuk dalam kubur dalam surah Al-Mu'minun ayat 100 La'alli a'malu salihan fi ma tarakt. innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yubasun. Mereka menyesal dalam kubur. Agar aku dapat balik semula untuk melakukan amal soleh yang telah aku tinggalkan. Waktu atas dunia dulu Allah beri peluang kepada kita. Umurnya panjang 70, 80, 60, 50 tahun. Tapi lara tak mau ikut peraturan. Ajak pergi salat jemaah di masjid pun sukar. Yang pergi masjid nak penuh sah depan pula payah. Ajak ke majlis ilmu. Lagi lihat untuk sampai. Bila masuk dalam kubur mula bercakap. La'ali a'malu salihan fi matar kalau aku boleh buat amal yang baik Allah Ta'ala kala tidak sekali-kali kamu tidak akan balik ke dunia sesungguhnya itu adalah dalih yang diucapkan sahaja di hadapan mereka alam barzakh sampai kepada hari yang mereka dibangkitkan oleh Allah Azza wa Jalla alam barzakh dipanggil juga sebagai alam kubur kita panggil alam kubur alam barzakh kita gambarkan alam barzah ni dia panggil alam transit bukan dunia bukan lagi akhirat duduk tengah-tengah interaksi dia dengan interaksi akhirat tubuh dia ada dia dunia kalau kita korek kubur sebelum dia hancur masih wujud tempoh masanya ialah antara kehidupan dunia dan akhirat transit lama tak tahu bila ia menjadi alam pertama dimasuki manusia selepas kematiannya dan tinggal di situ sehinggalah ketibaan hari akhirat persoalan besar timbul ialah bagaimana kedudukan nasib ruh kita ketika berada di alam barzakh perkara yang sering ditimbulkan oleh pihak-pihak tertentu antaranya ialah tidak ada nikmat dan seksa kubur di alam barzakh mereka berpendapat demikian kerana kajian ke atas mayat-mayat yang digali tidak menjumpai tanda-tanda mayat diseksa. Dia kata mayat okey je. Tak ada tanda lebam ke, tak ada tanda berkoyak ke. Kita kata interaksi di alam barzakh bukan seperti interaksi dalam penjara. Sekali kena sebat, koyak rabok habis orang. Ingatlah para jemaah sekalian. Berita tentang kehidupan selepas mati. Iaitu kehidupan di alam barzakh, di padang mahsyar dan di akhirat adalah berkaitan dengan ilmu ghaib perkara gaib Kita hanya boleh tahu melalui dua sumber Sama ada daripada Al-Quran yang Allah Ta'ala ceritakan kepada kita Ataupun daripada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang baginda menceritakan Sumber semua berita daripada alam gaib itu tidak boleh diperolehi melalui penglihatan secara zahir Ataupun melalui andaian-andaian cerita-cerita yang dibuat oleh orang Kita kata jangan cuba mencari perkara yang di luar kemampuan kerana itulah di antara perkara yang tidak elok apabila kita buat drama tanah kubur contohnya duk cerita tentang orang diazab dalam kubur macam-macam azab yang ditontonkan kita kata tak usahlah kita berlakon kita berusahalah untuk berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah Taala selamatkan kita daripada azab kubur sebagaimana doa Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhir salat Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarif fitnatil masiihid dajjal nabi aja kita minta berlindung manusia buat lakonan para jemaah sekalian kita perlu sedar walaupun kita hidup di alam nyata dan dapat melihat sekeliling di sekeliling kita tetapi penglihatan dan pengetahuan manusia masih terbatas menurut kajian manusia hanya dapat melihat alam nyata di sekeliling mereka hanya 3% daripada keseluruhan alam nyata di atas dunia ini Manakala 97% lagi manusia tidak mengetahui sebahagian besar kehidupan di dunia ini kita duduk depan kita, belakang kita pun kita sudah tidak nampak. Para jemaah sekalian, penemuan kajian itu adalah benar. Sebagai contohnya kita pada umumnya mengetahui apa yang ada di sekeliling kampung dan perumahan kita saja tapi tidak mengetahui apa yang berlaku di kampung lain yang lebih jauh. Walaupun zaman kita ni zaman orang panggil zaman internet, ada Google, ada macam-macam alat, tapi banyak juga yang benda hilang tak jumpa-jumpa. Begitu juga kita tidak dapat mengetahui dengan mendalam mengenai misteri pusingan perjalanan bulan, matahari, bumi, bintang, kutub utara, kutub selatan dan sebagainya. Kenana itu menurut ulama ahli sunnah wal jamaah, setiap muslim wajib beriman dengan perkara gaib melalui perkhabaran yang disampaikan oleh Allah dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam yang menjadi sumber sebagai dalil qat'i yang dipercayai dan diyakini dan diimani. Para jemaah sekalian, Allah Subhanahu wa taala amat berkuasa. Untuk melakukan apa saja termasuk menyediakan nikmat dan azab kubur. Sebaik saja manusia mati, roh berpisah daripada badan. Pada dasarnya badan akan hancur dan kembali kepada unsur asalnya menjadi tanah. Yang tinggalnya ajbuz zanab eko di, di ujung sulbi itu saja yang tidak hancur. Manakala ruh pula akan terus hidup dan sedar di alam barzakh. Ingatlah kehidupan roh itu bergantung kepada amal soleh manusia semasa hidupnya. Ulama berbeza pendapat tentang kedudukan roh selepas mati berdasarkan amalan masing-masing. Ingatlah Faktor penting yang mempengaruhi kedudukan ruh ialah amal saleh kita. Allah Subhanahu wa taala menerangkan ruh orang saleh meninggalkan jasadnya di dunia ini dengan tenang dan gembira. Ruh daripada manusia yang saleh disambut gembira oleh para malaikat dan disambut oleh semua, semua malaikat dengan kegembiraan sebagaimana firman Allah Taala dalam surah Al-Fajr ayat 27 hingga 30, Ya ayatu han-nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi 'ibadi wadkhuli jannati. wahai orang yang punya jiwa yang sentiasa tenang orang yang bersih jiwanya iman tauhidnya murni tidak bercampur dengan syirik akhlaknya baik dan amalannya benar maka mereka punya jiwa yang tenang kembalilah kepada Tuhanmu dengan keadaan engkau berpuas hati lagi diradainya kemudian masuklah ke dalam kalangan hamba-hambaku yang berbahagia dan masuklah ke dalam ku. itulah yang disambut oleh Allah Azza wa Jalla berdasarkan dalam hadis selepas dimasukkan kembali ruh ke dalam jasad Tiga soalan akan ditanya kepada nyat mayat. Pertama, siapa Tuhan kamu? Marabuk. Yang kedua, siapa Nabi mu? Yang ketiga, apa agamu? Walaupun orang kata ini soalan bocor, sudah diketahui atas dunia, tapi belum tentu dia boleh jawab dalam kubur. Hanya orang yang punya amalan yang baik, lidahnya lancar dan fasih, untuk menjawab Allahu Rabbi wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabi wal Islamu dini jawapan-jawapan ini akan menentukan menerima nikmat kubur ataupun seksaan kubur kita tidak boleh bermudah-mudah berapa ramai kita tengok orang-orang yang saleh bila mati tenang je mereka mengucap dua kelima syahadah berapa ramai juga yang sebaliknya ada orang diajar mengucap mereka hanya bertempik ada orang dia diajar mengucap, mereka minta macam-macam, tak mau juga mengaku mengatakan la ilaha illallah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Allahumma ja'al akhirah kalamina min ad-dunya la ilaha illallah. Para jemaah sekalian, amat beruntung orang yang soleh. Ketika berada di alam barzakh kerana Allah Taala memperteguhkan jawapannya bagi menghadapi soalan daripada malaikat munkar nakir. Ini selari dengan firman Allah Taala dalam surah Ibrahim ayat 27. Yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli fil hayatid dunya wa fil akhirah wa yudhillullahu zalimin wa yaf'alullahu ma yasha. Maksudnya Allah meneguhkan iman orang-orang yang beriman dengan ucapan yang teguh itu dalam kehidupan dunia dan akhirat. Sewaktu di atas dunia kita duduk atas la ilaha illallah tidak berganjak iman kita walaupun dilanda sebagai ujian dan sebagainya. Kita mati juga dengan husnul khatimah. Mengakhiri ucapan kita la ilaha illallah dan kita juga mendapat jawapan yang mantap dalam kubur dan di akhirat esok kita bangkit bersama dengan iman kita. Dan Allah Taala akan menyesatkan orang-orang yang zalim yang memperbuat apa yang dia di atas dunia, membelakangi hukum Allah, menjauhi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka itulah manusia yang celaka Mudah-mudahan Allah Ta'ala sabatkan kehidupan kita atas dunia dengan iman Mati kita dengan iman Dan kita masuk syurga dengan iman Para jemaah sekalian berdasarkan hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim Yang menghuraikan ayat di atas menyatakan bahawa Segala amal soleh seseorang itu akan mengelilinginya untuk memberi kegembiraan Ketenangan dan menyelamatkan orang saleh daripada azab kubur di alam barzah. Sabda Nabi SAW, Al-arwahu junudun mujaddadah. Fama ta'arafa minha talaf, Wama tanakarat minha talaf. Ruh-ruh alas seperti tentera yang tersusun. Apabila mereka saling mengenali, mereka akan bersatu. Apabila mereka saling memungkiri, mereka akan bercanggah antara satu sama lain. Hazal hadis rawahul bukhari wa muslim. Ingatlah para jemaah sekalian untuk mencapai ketenangan di alam barzakh atau alam akhirat. Maka menjadi tanggungjawab diri kita sendiri memperbanyakkan amal soleh di dunia dan juga carilah amal-amal yang terus mengalir selepas kita meninggal dunia. Sebagaimana kata di ahli motivasi, motivasi agama, mereka mengatakan manusia yang bahagia dia mati amalan tak mati. Kebaikan tidak mati. Sebaliknya manusia yang celaka, tuannya mati, kejahatan dia tidak mati. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibn Adam, idza mata insan in qata' amalu illa min salas." Apabila mati seorang manusia, terputuslah amalan sendirinya kecuali tiga bekalan yang ditinggalkan. Sedekah jariyah. Sedekah jariyah, makna sedekah wakaf yang berterusan digunakan oleh orang pahalanya berjalan au ilmin yuntafa'u bihi ataupun ilmu yang diajar yang dimanfaat oleh orang au waladin salihin yad'u lahu ataupun anak yang saleh yang sentiasa mendoakan hadzal hadis rawahu muslim maknanya kita sedialah ruang-ruang ambillah peluang waktu kita hidup ini untuk sentiasa meningkatkan iman dan takwa sentiasa memperbanyakkan ibadat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala jangan hanya berpada tak apa kalau aku mati aku tinggal banyak harta aku tinggalkan wakaf-wakaf aku tinggalkan itu ini pada jumaat sekalian kita tengok depan mata kita berapa ramai orang kaya yang mati dia mengharapkan anaknya menyambung legasinya untuk berinfak tapi hartanya telah disalahgunakan jolly enjoy sana sini tak sampai juga ke tabung-tabung kebajikan Berapa ramai orang yang tinggal anak-anak yang mengharapkan anaknya berdoa kepada dia. Anak dia langsung tak kenal ibu bapa. Kubu ayah pun pergi ambil gambar berselfie kepada pada ayah raya. Doa tidak sampai kepada ayah. Apa yang kita nak harapkan? Kita buat sendiri sebelum kita mati. Namun begitu usaha-usaha. Untuk penerusan pahala selepas mati. Diusahakan supaya kita masih lagi ada aset. Ada ruang yang banyak kita mati pahala tak mati mudah-mudahan kita termasuk di kalangan orang-orang yang berbahagia orang-orang yang bahagia di akhirat orang -orang yang ceria dalam kubur dan ketika hidup atas dunia kita menafaankan apa saja yang telah diberi oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita para jemaah sekalian suatu kisah yang menyayatkan hati diceritakan Sayyiduna Uthman bin Affan radhiyallahu anhu al-Khalifatus Salis. Idza waqafa ala qabrin baka. Bila dia duduk di tepi kubur dia akan menangis hatta yabud lalihyatu. Basah janggut. Janggut Sayyiduna Uthman ni lebat, basah janggut. Allahu akbar. Faqila lahu sahabat-sahabat dia tanya Uthman Tuan cerita kepada kami tentang raka, tentang syurga. Walatabki. Tapi tuan tak menangis Wa watabki min hadza kenapa ketika duduk di tepi kubur tuan menangis qala usman inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innal qabr awwalu manazil al akhirah usman kata kaifala abki bagaimana aku tidak menangis nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu bahawa kubur itu pintu masuk ke akhirat famin naja minhu fama ba'dahu aisa Siapa dia selamat daripada azab kubur selepas daripada itu lebih ringan. Wa illam yanju minhu fa ba'dahu ashaddu minhu. Tapi kalau azab kubur tak lepas seksaan selepas daripada itu sangat dahsyat. Hazal hadis rawahu Majah. Jadi para jemaah sekalian, akhirnya marilah kita terus meyakini meningkatkan ketakwaan kita untuk memperoleh ketenangan di alam barzakh di akhirat. Rebutlah peluang yang ada ini selagi masa masih ada kita usahakanlah perjalanan kita hidup di atas dunia ini meningkatkan takwa menambahkan amalan jauh daripada persengketaan mudah-mudah kita aman dan selamat dan kita sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menyelamatkan kita semua keluarga kita daripada bala bencana di atas dunia ini lebih-lebih lagi bencana di alam agama dan juga bencana dalam kehidupan dan juga daripada sebarang warak, sebarang wabak dan sebagainya di antara pesanan yang mesti dilakukan iaitulah buatlah persiapan diri sebelum masuk ke dalam kubur kata di orang tua-tua masuklah ke masjid secara berdiri sebelum masuk sambil diusung begitulah nasihat orang tua maknanya selagi kita masih ada masa banyaklah ibadat jangan tunggu menyesal dalam kubur yang tidak berguna para jemaah sekalian pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain perbanyakkanlah selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wasallimu taslima